Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Irfan Faruqi dan ini fokus minggu depan dan fokus kita ketika ini adalah berkenaan dengan kesihatan mental dalam negara. Dan antara perkembangan yang kita boleh bawakan di waktu ini berkaitan dengan kesihatan mental dalam negara, antara lain kes berkenaan dengan kematian yang disebabkan oleh seorang pemandu wanita yang disyaki dan dikatakan bahawa ada masalah mental. Dan perkembangan berkenaan kes tersebut adalah tempoh tahanan reman pemandu wanita terbabit yang disyaki merempuh dua motosikal hingga menyebabkan kematian tiga penuntut Universiti Teknologi Marah UiTM Kampus Dungun diberitakan dilanjutkan untuk dua hari lagi sehingga Selasa nanti. Magistrate Nur Amira Fatihah Osman membenarkan permohonan polis itu bagi membolehkan siasat terlanjut dijalankan mengikut Seksyen 41 Subseksyen 1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987 terhadap suspek. Tempoh reman 4 hari ke atas suspek yang mempunyai 3 cahaya mata itu sepatutnya berakhir hari ini. Suspek wanita berusia 49 tahun yang dipercayai mengalami masalah mental itu memandu kenderaan utiliti sukan SUV jenis Honda CR-V semasa hari kejadian. Pada Rabu, 3 pelajar UiTM Dungun maut manakala seorang lagi cedera selepas terbabit dalam kemalangan di hadapan universiti berkenaan. Insiden kira-kira jam 7.20 malam itu menyebabkan mangsa Ku Adib Aizab Ku Azmi, 20 tahun, Khairil Anwar Jamaluddin, 20 tahun dan Muhammad Akmal Tukirin, 25 tahun, maut di lokasi kejadian. Manakala rakan mereka Muhammad Amar Danish Muhammad Ridwan, 20 tahun, mengalami kecederaan pada anggota badan. Selain daripada isu berbangkit berkenaan dengan kesihatan mental, fasiliti kesihatan mental juga antara berita yang dapat kita bawakan di waktu ini, antara lain premis baharu Akademi Kedoktoran Keluarga Malaysia AFPM yang siap Jun lalu menjadi simbol komitmen dan dedikasi tidak berbelah bahagi terhadap usaha mempertingkatkan latihan perubatan keluarga di Malaysia. Presidennya Dr. Is Rianti Muhammad Rafai berkata, AFPM kini berada di barisan hadapan dalam membentuk doktor keluarga yang kompeten dengan matlamat satu doktor keluarga untuk setiap keluarga bagi melahirkan sebuah negara lebih sihat. Jelasnya, dalam era penghususan atau sub kepakaran yang semakin meningkat, doktor keluarga kekal sebagai doktor pakar serba boleh dan mampu mengurus pelbagai isu kesihatan sambil menyelaras penjagaan pakar. Doktor keluarga berada dalam kedudukan yang unik untuk memberikan penjagaan holistik yang merangkumi bukan sahaja aspek fizikal tetapi juga mental dan sosial. Kepelbagaian dan pendekatan yang menyeluruh ini sangat penting dalam usaha menangani keperluan kesihatan yang dinamik bermula daripada promosi kesihatan, saringan awal penyakit kepada merawat pesakit dan pemulihan rehabilitasi pesakit di dalam komuniti. Justeru AFPM melihat premis baharu itu sebagai sebuah hub latihan akademik dalam bidang perubatan yang menyatukan pelbagai persatuan perubatan dengan kelengkapan fasiliti tercanggih. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian Pejabat Pentadbiran dan Pusat Latihan AFPM di Putrajaya pada Sabtu. Majlis perasmian disempurnakan oleh Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Tuanku Munawir yang juga merupakan penaung akademi. AFPM yang ditubuhkan pada 1973 menyambut ulang tahun ke-50 dan kini menawarkan pelbagai latihan untuk pengamal perubatan keluarga. Akademi itu telah melahirkan 762 pakar perubatan keluarga, manakala 814 lagi sedang menjalani latihan kepakaran. Baik, dengan kes berkenaan dengan kematian akibat daripada kemalangan di UiTM Dungun sebagai kes on point yang mana ia membawa kepada pelbagai persoalan dan juga keprihatinan masyarakat Malaysia untuk mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan bagaimanakah seharusnya kesihatan mental diuruskan dalam keluarga. Kita bersama dengan Pensyarah Kanan Pusat Sains Kemanusiaan Universiti Malaysia Pahang Al-Sultan Abdullah iaitu Dr. Nuradilah Mat Nurdin dalam talian ketika ini. Doktor, mungkin kita boleh mulakan dahulu untuk mendapatkan dahulu konteks berkenaan dengan kefahaman rakyat Malaysia berkenaan dengan penjagaan kesihatan mental dalam kalangan keluarga. Mungkin doktor ada kajian ataupun statistik ataupun data yang boleh dikongsikan untuk memberikan kita gambaran sejauh manakah kefahaman dan kesedaran rakyat Malaysia dalam hal itu, doktor. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam sejahtera. Terima kasih pertama sekali kepada pihak Astro Awani kerana menjemput saya untuk mengulas berkaitan isu inilah.
Jadi bila kita menyebut kesihatan mental, of course isu ini kadang-kadang kita lihat dalam kalangan rakyat Malaysia ia merupakan satu stigma. Tetapi dalam kajian yang pernah saya buat berkaitan kesihatan mental pada tahun 2007 tidak silap 2007 berkaitan kesihatan mental dalam kalangan pelajar universiti. Dan saya dapati ketika itu memang terdapat peratusan. Walaupun peratusan itu tidak tinggi, tetapi petanda simptom mengalami untuk mengalami masalah mental itu telah ada. So, kajian yang saya buat 2007 itu sememangnya telah ada simptom-simptom itu dalam kalangan pelajar universiti. Dan sekarang sudah pada tahun 2024 dan saya yakin kesedaran itu makin meningkatlah tahun demi tahun. Okey, itu dalam kalangan dalam kalangan pelajar. Okey, so ada juga statistik ya. Kalau saya lihat, kalau nak dikaitkan dengan isu yang baru-baru ini, iaitu berkaitan dengan kejadian langgar kepada empat orang pelajar IPTA ini, kita boleh lihat. Serba sedikit dia punya latar belakang lah mengapa perkara itu berlaku. Kalau saya lihat satu kajian ya, yang dilakukan di United Kingdom berkaitan dengan responden ataupun partisipan yang dalam kajian tersebut, iaitu dalam kalangan wanita yang keguguran ya, didapati terdapat peratusan mereka yang mengalami simptom seperti depression, anxiety dan juga stress. Bermaksud di sini, kalau kita lihat dalam situasi langgar dalam kepada pelajar tersebut, iaitu dipercayai wanita itu ya mempunyai sejarah keguguran. So, saya lihat ada satu kajian di United Kingdom. Ya. Sumber kajian ini adalah daripada American Journal of Obstetrics and Gynecology. Mendapati selepas satu bulan keguguran, so wanita yang keguguran ini mengalami terdapat percentage, iaitu sebanyak 29% yang wanita keguguran ini mengalami post-traumatic disorder. Kemudian selepas 9 bulan, apabila diukur lagi tahap stres dia, maka terdapat lagi peratusan sebanyak 18%, iaitu selepas 9 bulan. Itu adalah daripada kategori post-traumatic stress. Kemudian daripada sudut anxiety pula, pada peringkat awal satu bulan keguguran, 24% sampel dalam kajian tersebut mengalami moderate ataupun severe anxiety. Dan selepas 9 bulan pula, peratusan tersebut masih ada walaupun berkurangan, iaitu sebanyak 17%. Dan daripada sudut depression, ada lebih kurang 11% mengalami moderate ataupun severe depression. Dan selepas 9 bulan, juga ada peratusan wanita yang keguguran itu mengalami depression, iaitu sebanyak 6%. Dan saya dapati dalam kajian yang dibuat di United Kingdom ini, sememangnya wanita yang keguguran ini berpotensi untuk mengalami depression, anxiety dan juga stres sekiranya tidak mendapat rawatan yang sewajarnya lah. Dan berdasarkan kepada penerangan doktor itu, saya fikir pembincangan kita ini terarah kepada untuk memahami keperluan mental khususnya, kesihatan mental khususnya untuk wanita. Pada pandangan doktor, berdasarkan kepada pemerhatian kita ketika ini, adakah kita mempunyai kefahaman yang cukup berkenaan dengan keperluan kesihatan mental wanita? Adakah ia berbeza mengikut jantina, doktor? Okey, so, terima kasih. Dalam kajiannya, kajian dalam psikologi, ya, kita akan lebih kepada pendekatan saintifik dan juga berbentuk empirical, di mana kajian itu berdasarkan metodologi ataupun proses yang tertentu perlu kita ikuti. Sama ada daripada sudut penggunaan skala untuk mengesan stres, depression dan juga anxiety. Dan untuk menjawab persoalan tersebut secara umum, saya fikirkan kita ini pada pandangan peribadi saya lah. Kita masih pada tahap peringkat awal untuk memahami kesihatan mental.
So kalau kita definisikan kesihatan mental sama sekalipun, kita akan merujuk kepada kebolehan seseorang untuk melalui kehidupan mereka sekiranya berlaku stres dan daripada gangguan tersebut, bagaimana kita mampu untuk berhadapan dengan stres tersebut supaya kita bekerja secara produktif dan juga dapat memberi manfaat bukan sahaja kepada diri kita tetapi juga persekitaran kita. Dan saya lihat pemahaman ini mungkin secara umum sahaja. Kita perlu sebenarnya lebih membawa kita membuat kesedaran berkaitan yang lebih mendalam lagi berkaitan kesihatan mental. Contoh, apa kategori kesihatan mental? Yeah? So kalau kita lihat kesihatan mental ini is a very general, tetapi apa klasifikasi dia? Jadi mungkin kita boleh buat awareness on apa itu kesihatan mental, apa itu klasifikasi kesihatan mental dan apa simptom-simptom kesihatan mental supaya orang yang terdekat, keluarga kita, rakan-rakan baik kita dan juga rakan pejabat kita kan menyedari akan simptom-simptom tersebut dan secara tidak langsung dapat memberi bantuan sekiranya kita dapat mengenal pasti individu tersebut mengalami masalah kesihatan mental lah. Saya melihat kita pasti ada banyak jenis isu kesihatan mental, pelbagai jenis punca membawa kepada depresi dan sebagainya. Tapi kalau untuk tujuan pembincangan kita singkat ini, mungkin kita boleh ambil dua kes sebagai rujukan bagi tujuan pembincangan, Doktor. Yang pertama ialah postnatal depression sendiri seperti yang Doktor nyatakan tadi dan juga mungkin kemurungan akibat kehilangan orang yang tersayang. Kalau kita ambil dua kes ini secara spesifik, Doktor, bagi orang yang melihat perkara ini berlaku, apa yang sewajarnya kita lakukan? Kerana bagi orang awam mungkin cara terbaik ialah membiarkan dia sendirian daripada kita engage dan mungkin tersalah kata yang akan menyebabkan perkara lebih parah, Doktor. Terima kasih. Kalau saya nak respon terlebih dahulu kalau saya cerita pengalaman saya sendirilah. Saya juga pernah mengalami kehilangan orang yang tersayang. Dan bila kita kehilangan orang tersayang ini mengambil masa beberapa bulan dan kadang-kadang mengambil masa bertahun-tahun ya untuk menerima hakikat. Menerima hakikat itu tidak bermaksud melupakan. Sebaliknya kita menerima kenyataan bahawa orang itu sudah tiada. Okay? So ianya mengambil masa. Jadi kalau kita fikirkan apa yang perlu kita buat dengan orang yang dalam kes kalau kita orang tersayang hilang, of course kita perlu memberi masa terlebih dahulu kepada dia untuk proses bertenanglah. Maksudnya berfikir apa yang terjadi dalam kehidupan dia. Okay? Contoh mungkin anak dia meninggal, ayah dia meninggal. Dan bila kita lihat dia tenang, dan kita boleh approach dia untuk bersembang secara santai, ya, tidak perlu serius dan sebagainya. Dan itu yang kita boleh lakukan. Dan dalam dunia yang semakin penuh dengan teknologi, kan, social media itu di mana-mana, kan, informasi akan bergerak dalam satu saat dengan menggunakan social media. Jadi peranan masyarakat, terutama warganet, kita juga perlu menjaga kita punya tingkah laku kita dalam bentuk komen di platform media sosial itu supaya komen-komen itu tidak memberi kemudaratan kepada mereka yang terlibat. Contoh kalau kita melihat memberi contoh paling simple dalam social media, orang memberikan komen yang negatif terhadap kita sekalipun, kita akan rasa down. Okay? So apa yang kita buat, elakkan komen yang negatif, banyakkan memberi komen yang berbentuk positif seperti memberi semangat supaya mereka ini dapat bangkit semula untuk meneruskan kehidupan kita lah. Yeah.
Baik, Doktor, kita akan berehat seketika kembali selepas ini, Doktor, untuk kita menyentuh berkenaan dengan penjagaan kesihatan mental di rumah. Adakah terbatas hanya kepada rawatan tradisional yang diikhtiarkan sendirian ataupun ada keperluan untuk pastikan masyarakat kita membenarkan ataupun segera mendapatkan rawatan dan juga nasihat daripada pakar perubatan sendiri untuk menangani masalah kesihatan mental di rumah? Itu kita akan kupas selepas ini. Kita berehat seketika. Sebelum kita meneruskan perbincangan berkenaan dengan penjagaan kesihatan mental dalam kalangan ahli keluarga, ini merupakan antara inisiatif yang dilakukan di sebuah hospital di Bamako, Mali, yang bukan hanya pusat perubatan untuk merawat kecederaan fizikal tubuh manusia tetapi juga sebagai pusat healing bagi jiwa. Setiap hari Jumaat, kedengaran rentak djembe, gendang tradisional, akan bergema di pekarangan Ward Secretary, memancarkan semangat dan keceriaan setiap pesakit saat mereka melangkah ke dalam dunia teater Kotiba. Kotiba bukan sekadar teater. Ia adalah medium meluahkan perasaan serta merayakan kebersamaan. Dikenalikan sebagai seni yang memaparkan kisah-kisah masyarakat, Kotiba memberikan suara kepada mereka yang seringkali dipinggirkan. Ketua Kumpulan Teater Adama Bagayoko berkata, dengan adanya persembahan teater ini, para pesakit belajar untuk mengatasi ketakutan dan keraguan. D'abord, je vais parler de la maladie mentale. Elle intervient au moment où tous les contacts sont coupés, où tu es vraiment carrément exclu. C'est ça, c'est un moment qu'on dit que tu es fou. Mais quand on vient, quand ils viennent ici, ils se rendent compte à travers le Kotiba qu'ils ne sont pas exclus parce qu'on leur donne la parole. On se touche entre nous, on se côtoie entre nous, on danse ensemble, on rit ensemble, on fait des tapes. Donc voilà un peu l'importance du Kotiba. Le toucher même, toucher à une personne, ça veut dire qu'on est les mêmes. L'écouter, ça veut dire que tu es important. Ce que tu dis est important. Mamadou Diara, salah seorang ahli kumpulan itu, berkata dia dapat merasakan kehidupan baru selepas terlibat dalam persembahan teater ini. Ini mah dilihat cati dulu. Ah, bon. Mah dilihat dong lida. Ala era yang fle, ala yang... Tisanya yang bohong. Ini dong lida, iya cati boya. Mana tuh fan fela, abinya mulu kan, ini umur kosu gue. Mali, sebuah negara yang seringkali berdepan dengan pelbagai cabaran dari keganasan ekstremis hingga masalah ekonomi. Tetapi hanya dalam dunia Kotiba, para pesakit dapat merasai kebebasan dan kegembiraan, melupakan sejenak segala kesulitan yang dihadapi di dunia yang nyata. Sementara mereka menari, ketawa dan meluahkan isi hati, mereka menyedari bahawa mereka juga tidak bersendirian. Baik, kita kembali bersama Dr. Noradil Ahmad Nurdin, Pensyarah Kanan Pusat Sains Kemanusiaan Universiti Malaysia Pahang Al-Sultan Abdullah. Doktor, sebelum kita berhenti berehat tadi, kita bicarakan tentang soal alternatif rawatan. Kita difahamkan berdasarkan kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh suami kepada wanita yang didakwa dalam kes UiTM Dungun itu, menyatakan bahawa dah diikhtiar semua dah, termasuklah rawatan tradisional, tetapi tidak ada rekod rasmi rawatan di hospital. Kita bukan nak bincang tentang kes tersebut, tapi untuk tujuan manfaat pada penonton kita, sekiranya ada alternatif, adakah hanya jalan alternatif sahaja yang diambil ataupun ada keperluan untuk kita desak supaya rawatan daripada pakar perubatan di hospital itu perlu diberi yang keutamaan? So, terima kasih. Sebenarnya soalan ini semenjak 2007 bila saya menjalankan isu berkaitan dengan isu kesihatan mental kan, dengan siapa yang perlu kita rujuk dahulu untuk mendapatkan bantuan. Jadi kalau saya lihat dalam kes ini, of course yang pertama memang saya sarankan kita perlu berjumpa dengan pakar clinical psychologist ataupun pakar psychiatrist lah, untuk kita mengesan dahulu apa penyakit kita. Dan daripada situ kita akan mendapatkan rawatan yang bersesuaian ya, sama ada dalam bentuk ubatan ataupun berbentuk counseling, terapi dan sebagainya. And then kalau nak menjawab alternatif itu, bagi saya ianya terpulanglah. Dan saya as a Muslim ya, kita juga percaya ya,
terapi kita yang paling penting sebenarnya adalah pendekatan diri kita kepada Tuhan lah. Dan kalau kita lihat aspek spiritual development juga berkaitan dengan faktor kesihatan mental, dan itu memang ada kajian lah. Dan dan of course yang pertama memang saya galakkan berjumpa dengan pakar psikiatri terlebih dahulu sebelum kita menggunakan rawatan alternatif. Dan as a Muslim of course kalau melihat dalam konteks kepelbagaian ya, dalam sudut pada sudut agama, of course agama itu perlu kita utilize sepenuhnya lah. And then of course terapi kita antaranya mungkin as a Muslim boleh solat. And then kalau nak cakapkan authentic, kita usaha dulu dengan cara-cara yang lain lah, seperti gaya hidup yang sihat ya, ada riadah ya, dengan bersama keluarga, rakan dan sebagainya. And then kita bagi motivasi kepada ahli keluarga kita sekiranya memangnya ada masalah. Dan kena ingat tiada masalah yang tidak dapat diselesaikan. Dan sekiranya simptom-simptom itu berpanjangan, kita boleh membawa ahli keluarga kita berjumpa kaunselor terlebih dahulu sebelum kita pergi ke psikiatri untuk mendapatkan proses bimbingan kaunseling. Kerana bimbingan kaunseling ini mempunyai pendekatan untuk membantu individu yang terkesan dengan simptom-simptom masalah kesihatan mental. Dan sekiranya simptom itu masih berpanjangan, pihak kaunselor boleh mencadangkan dan merujuk kes tersebut kepada pakar psikiatri. Ya. Doktor, untuk kita merangkumkan perbincangan kita, kita faham bahawa adanya keperluan untuk pastikan bahawa penjagaan kesihatan mental dan kesedaran lebih tinggi. Yang keduanya, apabila ada option atau pilihan di antara rawatan alternatif dan juga rawatan pakar perubatan, kedua-duanya itu boleh kita gunakan dan manfaatkan dalam usaha kita untuk ikhtiar bagi menyelesaikan isu kesihatan mental. Dan sebenarnya doktor nyatakan tadi bahawa ia perlu bermula di rumah. Tapi akhirnya doktor, apa pesan doktor kepada masyarakat awam untuk pastikan sokongan kesihatan mental itu berterusan supaya ia bukan sahaja akan mengelakkan daripada kecederaan kepada individu yang berhadapan dengan masalah kesihatan mental, tapi juga agar tidak berlaku sebarang isu ataupun sebarang kemalangan terhadap orang lain, doktor? Okey. So, nasihat betul begitu? Ya, betul, doktor. Okey. So, of course, nasihat sempena bulan 10 ini juga adalah bulan kesihatan mental. Jadi pertama sekali isu kesihatan mental ini memang dah banyak kali diperbincangkanlah. Dan apa yang kita boleh pastikan diri kita supaya sentiasa sihat bukan sahaja daripada fizikal tetapi juga emosi. Dan kita as manusia perlu memastikan diri kita seimbang agar kehidupan kita ini tidak hanya memfokuskan contoh kerja sahaja. Contoh. Kita juga perlu memikirkan self-care diri kita. So kalau kita rasa penat, keletihan, contoh selepas kerja, kita perlu melakukan aktiviti-aktiviti yang lain ya. Sebab hidup kita ini contoh bukan hanya untuk kerja. Dan mungkin contoh daripada pukul 8 hingga pukul 5 bekerja. And then selepas pukul 5, we have to stop to think about our work ya. Kita mesti berhentilah sebab kita juga ada keluarga yang kita perlu uruskan. Dan kita bila lihat definisi kesihatan mental itu bukan sahaja memberi manfaat kepada diri tetapi juga kepada masyarakat sekeliling. Bermaksud pertama mesti kita pastikan diri kita sihat dengan amalan gaya hidup yang sihat. Makan yang seimbang, ya, pastikan makanan itu adalah sihat. Dan yang kedua, juga pastikan kita tidur yang mencukupi and then kita mempunyai aktiviti fizikal. Dalam seminggu itu kalau boleh 2-3 kali ada aktiviti fizikal. At least brisk walk pun dah okey lah sebab kalau dapatkan kajian brisk walk juga membantu untuk kita meningkatkan kesihatan mental. Dan kalau saya rumuskan di sini, kesihatan mental itu bukan sahaja tanggungjawab diri kita tetapi masyarakat juga perlu berganding bahu iaitu sensitif dengan persekitaran, rakan-rakan,
yang memerlukan bantuan. Terima kasih Dr. Nur Adilah Mat Nurdin, Pensyarah Kanan Pusat Sains Kemanusiaan Universiti Malaysia Pahang Al-Sultan Abdullah, berkongsi perspektif berkenaan dengan bukan sahaja hari mental, hari kesihatan mental sedunia, tapi juga penjagaan kesihatan mental dalam kalangan keluarga supaya tidak berlaku sebarang kecederaan kepada diri dan juga orang lain. Itu sahaja kupasan untuk waktu ini. Saya Irfan Faruqi, salam hormat.